aja lah. Kami buat yang itu letek mau macam ni punya. You boleh lukis macam ni. Tak mau lukis punya tak apa lah. You example lah dekat you punya tempat kerja. You buat satu letek. Ambil satu barang untuk you punya nama, tarikh, item description. You boleh suka hati letak. You punya example tak berapa jelas tau. Yo, saya kena print out lah. Tapi saya nanti lukis berapa sampel bagi you. You boleh buat satu. Dan you boleh ambil pen. Kami kalau bagi kepada 4 orang. You sini 4 orang kan? 就是刚好4个8个。这个还有一个是谁？你的。你的还有吗？没有的啦。你叫Syira是吗？啊，对了，Syira pergi jam Syira tak ada lah. Oh, tu dah 7 个。You 3 orang lah. 3 orang. Oh, tak apa. You hanya tulis saja. Kami cakap nak design. Saya bagi 15 minit. Tahu lah macam mana. Okey, besok dia ada randoli. Kalau MP kalau tak ada 5 roli, last slot ini tak payah pergi. Kalau tak sempat. So ini tak bawa. Buat besar. Buat satu je design ni. Ni jangan buat dulu. Satu lagi ada lidah ke? Ya. And then Okey. Hari Isnin kan ada pop. Tisu. Dekat you punya tempat kerja punya red tag lah. Mereka boleh ambil Yulian punya, maintenance punya, ambil satu barang. Boleh tulis bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Tapi dia nak kerja ke? Mau tulis bahasa Cina ke tak ada? Mira, anak besar gini dia. So ya, ambil berapa example lah. Buat satu mana? Dia bukan dapat surat dulu ke? Buat satu. Satu saja. Kecil Kecil ke besar tak kisah kan? Ha? Besar, sebab ada kertas besar. Tapi depan mesti ada buat ini red tag lah. Mid of the day lah. Sekarang nak end. Suhaila sana, ada you tulis lah. PER itu. Tapi you kena tanya Yulian, you buat maintenance sana punya. Mereka boleh buat office punya red tag. Okey, barang mungkin you rasa store pun boleh buat lah, ada banyak barang. Okey, mungkin you boleh cuba buat. I ada example, tapi you boleh sendiri design. Apa yang you letak itu red tag dekat tempat itu. Lepas tu boleh bagi you information. Next time, selepas 1 tahun you tengok balik, you tahu. Tadi saya macam terangkan dengan Yulian. Dia punya ada punya spare part mungkin dia letak. Mungkin selepas 1 tahun you tengok balik, barang itu mungkin sudah rosak. Atau mungkin sudah expired. Ada punya ialah expired date, you boleh letak. Atau mungkin barang itu mesin sudah kalau kena spare part itu tak payah. So lain kali kalau dia setiap tahun dia tak payah pergi cari barang yang mau buang. Dia terus buang dekat sana, dia tak payah buat house cleaning. Apa Mau buat gitu-gitu. Kalau Liza, dia tak tahu saya ini orang tak tahu juga. Kerana dia tak Dia tak boleh ikut saya. kalau dia tak tahu lah ini orang tak tahu. Betul tak? Maknanya dia tak kenal saya. item bahasa Melayu lah. Item. Macam dia punya barang dia apa? Item barang. Item Melayu ah. Item barang ni. Item itu maksudnya nama. Makanya lah barang macam tu macam macam barang ni. Cina tu. You boleh buat. You punya buat. You kena tanya Yulian lah maintenance macam mana. Kau jangan tak kerja. Kau kat tengah. Ada nak kerja. Tulisan apa cantik? Macam mana? Ini tag bayi no. Tulisan dia cantik. Di mana? Tulisan Tulisan dia. Lukis dia. Nanti dia yang tulis. Lukis saja.
Saya harap you boleh design you sendiri punya. Itu tag mana sebenarnya siapa yang tulis tag ini punya. Ini ada berapa example you boleh belajar atau boleh ikut you punya situation you buat you punya. Banyak pada satu tag je lah, nak buat banyak lagi. Satu je. Buat satu you tempat besar. Kasih orang semua boleh nampak. Macam saya punya besar. Kita buat 3 tag lah. Tiga tag. Satu tag aja. Satu tag saja. Ada siapa cantik? Hari ni ke besok ada. Iya betul lah. Buat tu. Dia tag tu contohnya kita semua kan banyak barang apa. Ini yang tarik. Kalau untuk besok punya明天是 JA 跟多个这边。明天应该是拜五吧？Kau bawa dia我忘 pergi 记了，不然你就打去给艾莎了，我在这里。 Ini lagi. Dia paman you tau. You duduk diam je tengok saya. Ada juga aku gigit dia sedang. Okay, Nisa salah satu dia kan buat. Kita buat Melayu lah. tapi you boleh buat bahasa Melayu, you boleh buat sesuai untuk you punya. Sama saya punya pun boleh. Saya hanya kasih example saja. You buat sesuai you punya tempat. Apa banyak kita buat skor ni lah. Dia kata Orang banyak barang kan. Yelah, skor. Atau pada biasa saya ada. 每次旁边的东龙jalan modern，把鸡jalan过去。好。 Tapi tengok dia, nanti dia kata dia pula tapi dia tu tak tahu lah, dia tak tahu berapa lot lah. 老板，你可以帮我走一下我的吗？因为我家把鸡走了，他没办法走嘛。所以你看，dokumen boleh dia understand. boleh. Tapi belum no. Jarang you akan fikir mau guna tak mau guna. Kan? Bahasa barang lah. Kalau dokumen kita Apa tahu kan? alat alat berjalan atau macam QC ya, dia banyak alat guna. Mana-mana ada tak? Dia tak banyak lah. Mungkin ada macam ada punya mesin ke apa. Macam you punya alat ada punya alat you tak ada guna sekarang. You letak sana, tapi you tak boleh buang. Tapi dah tahu. Kenapa tu tak tahu juga. Store lebih banyak macamnya. Cuma nak ingat barang tu barang apa tu yang Macam you boleh jenis macam okay you mungkin banyak retake mah. Tapi you mau senangkan orang you mungkin terus atau you terus letak jenis apa you tik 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 saja loh. Mengapa saya mau nama atau apa atau description maksudnya mungkin macam Yulian tadi cakap dia punya barang untuk apa punya. Maknanya dia cakap ini adalah spare part atau screw untuk apa mesin. Dia tak tahu. You mungkin tahu masa dapat orang lain tak tahu. barang apa? Barang apa? Ini nak buat ni. 280的这边的先生是我老板。 Sudah sama dia. Merah lagi. Jangan cakap banyak. Gigit dengan dia. Exam. Ya. Boleh lah. Boleh lah. Jap.
Jam. Tu kasih dah. Nak tak? Kau nak bolong dengan aku? Tak nak pinjam payment masuk ni dia. Apa nama dia? Apa tadi? Aribi ke Arian? Aribi kan? Aribi, kau jangan nak tengok itu. Mana telah kan? Mungkin you tulis mengapa buang. You mengapa sih letak dekat retek sana? Reason lah, mungkin tuliskan apa reason. Itu nak mana? Ini nak follow yang tu ke yang ni?现在 you sesuai untuk you punya tempat. Makanya Tadi you boleh fikir sendiri punya retek. PAG ke PAN? kecil. Wait, thanks. Saya tulis salah. Kita pergi apa sekarang tak? Belakang lah. Tapi besok. Kalau saya ambil sekejap lagi. Kita ambil bawah pula. Sekejap ya. Sekejap. Sini sikit lah. Sini sikit. Nanti ganggu. Mudung. Tak apalah, nanti mana padang boleh. Bang bahasa Melayu siapa? Apa? Bang bahasa Melayu siapa? Apa? Bang bahasa Melayu siapa? Tak, kita buat bahasa Melayu je. Bahasa Melayu je. Nah. Tapi aku tak tahu kalau yang Kita yang dua. biasa tak tahu tu. Oh, tak apa. Masuk sikit eh. Bahasa Melayu. Tadinya dia tadi ni. Tak muat je. Tak berapa ni. Namanya apa? Nak kena lukiskan apa? Tak dah. Nak namanya je. Namanya dia tekan. Dia dekat lagi satu contoh. Dia layak ingat tu. Kalau expire Dia nak kasih layan bang ni tak timbang aja ke dah. Expired luput. Timbang Luput at Ni PUT. kau ada 3 barang Kau bagi 3 barang ada pergi side. Dia dekat. Kau bagi 3 barang Timbang aja lah senang. Timbang Nama dia punya tu. Kalau extra, Timbang aja lah senang. Timbang yang kecil. Tambahan. Timbang aja lah. Lebihan ha. Kadang-kadang ada yang rosak kan? Senang lah dia kasih. Di mana kita tekanlah sebenarnya dekat ke apa dia tu tak tahunya. kalau barang ada macam dia sikit rosak tapi dia bukan rosak lah, dia itu panggil apa? Barang itu macam you beli barang itu mungkin dia koyak sikit saja. Itu panggil apa? Rosak lah. Reject. Rosak. Boleh pakai tak boleh pakai? Boleh pakai tapi Take dia by mungkin kau tak. Take by kau ni. Take by. Isan, tag by tu nama orang. Mr. Take by. Siapa yang buat tag tu? Kalau tanya cakap transport itu pergi transport.
Mungkin tembok. Tambah mungkin pergi kantor. Jangan buat Apa kau lah. dia suka. Iza. Tak, ini maksudnya barang tu barang aja lah. Sampai yang tag kan. Sampai yang kau akan tag. Dia nak QC Itu QC ah, QC. Table QC ke 6 orang? Boleh lah nama Bukan table itu 6 orang Ha? 6 orang. Table 6 orang Macam ini tulis ini apa? Department kan tahu 6 orang tu. So ini untuk sesuai you punya tempat kerja. You rasa mau orang itu ke department. Tapi you So you dua perlu. Kan department sama dengan 6 orang. Sebab lain kali mungkin you tanya, Yulen ini mengapa tulis by you? Dia mengapa ini by Nama kawan dengan QC gitu. Mana QC ya. cakap mana? I cakap sama dia pergi kantor. Oh, you punya retek banyak. Apa? Ya, betul. Tapi okay, ke mana? Bye. Oh, itu timbang Diana yang buat Diana. You yang tak senang lah. Jangan senang timbang. Kalau timbang terus serta dekat retek. Kalau yang ini tak payah nak take by. Nak lain tak? So ini untuk sesuai you. Untuk mungkin you cakap letak macam ni, you perlu tak tahu siapa yang letaknya. Atau memang you dengan department dua orang bukan you lah dia. Memang perlu. Tapi yang rasa maintenance perlu. Sebab nanti saya tadi cakap mungkin you boleh buat dia lagi mama lagi macam. jenis tu macam mana? tapi dia tak sama Jenis? Design dia? 这个这样快，所以我就会这样把它是这样 Sebab 烫，你把这种跟着去放。 Jenisnya spare part ke packing material ke spare part Dia cakap benda ular. Habis dia tak nonton ular. Dia cakap bulan apa ada satu hari hari Jenis apa tu spare part ke packing material ke Mereka chemical? sedang ke Spare part Kalau nak tambah lain boleh. Okay, timbang tu kategori apa? kategori apa tu? Sekejap dia. Tak spare part Ah, biasanya makan ular. Dia kalau spare part tu dia Oh, dan ni bos tak India. boleh lah. You boleh tulis record by apa? Siapa yang record? packing material. Itu jenis apa tu? Apa namanya? Timbang tu. Ni lah tak pernah beli. Sekejap. Mister, kalau timbang barang tu, kalau PC tu apa tu? Jenis apa tu? Tu jenis apa tu? Takkan spare part Mungkin lah, mungkin itu timbang. Ialah timbang dalam 1000 kilometer. Kilo punya. Atau mungkin hanya yang kecil punya timbang. yang kecil tu. Dia macam tak boleh timbang terlalu berat punya kan. Dia ada yang berat. Yang maksudnya jenisnya tu Ada barang apa yang nak dibuang apa ini. Maksud saya, jenis yang ini ya. Dia Ini masuk. dia boleh design sendiri. Kalau dalam QC, dia ada lain banyak jenis barang. Atau you tak mau tulis jenis, you boleh tulis sebab you boleh sesuaikan you punya kawasan punya. Sebab lah. Kenapa kita nak buat retek ni? Sebab lah jenis tak payah. Boleh badan lah. Kalau sebab ya apa? Timbang tu lah apa? Dah rosak. Rosak. Kalau rosak dia sebabnya Dia tak boleh betulkan ke. Rosak Ini kalau dia retek tu apa kan yang tak boleh bunyi. yang kita dah nak Maknanya rosak lah. Dia punya apa? Bacaan dia dah tak betul lah. Konon-kononnya. Bacaan tak betul. untuk sebab dia kenapa kita masuk kat situ Alas tak boleh baca je dia punya timbangnya dah rosak. Senang. Sini untuk dibaiki apa? Bacaan tadi tak dapat bacaan tadi. Bacaan tadi. Nah, sini kotak ni biarlah kan nanti untuk pilihan kan. Boleh juga. Itu kita nak cari barang apa yang nak anu. You punya barang. Sebab maintenance
Tapi nak ikutkan jenis dia electronic balance. Biasa Apa? tak ada pakai. Electronic balance. Jenis Electronic balance. Jenis you. Dia tak muat. Gearbox tak payah pakai. Banyak gearbox. Gearbox electronic balance. Boleh je lah electronic sebelah balance. boleh. Yurian. Sini je nanti. Yurian cakap senang punya screw atau Paper-papernya macam ni lah. Okey, ada Ada. satu barang yang luas. Dah habis. Tak perlu tapi ada kat benteng. Macam beku kan? Biar kena buang. Jarang guna nanti. Dia kata biar gearbox juga. Ikut je lah gearbox. Habis. Kalau ni macam mana ni? Tadi sebab. Kat sini gearbox. Kenapa betul lah tu? Tarik. Tarik ni. Rider itu bukan buat pilihan sebab ayalah yang ni timbang terus dalam kurungan tadi macam apa? Electronic Electronic balance dah itu je, tak payah nak tulis lagi. Tapi sebabnya sampai tak dapat penuh ni. Ya, benda sampai. Apa tu? Maintenance. MAINTENCE. MAINTENCE. Nah, Quantity? ada berapa? yang kuantiti maksudnya retek ini barang. Mungkin ini barang ada 10, ada 1. Inilah 1 ada apa? Atau 2 atau ialah satu packing punya ada 12 biji atau apa punya. So mau tulis kuantiti. Kalau satu Gearbox set tak, kalau gearbox tak kena banyak Kalau sangat. satu set kena tulis berapa pieces. Ini store Macam tu. boleh tahu lah. Kalau satu set kena tulis berapa pieces. Kalau dia setakat satu unit je tak payahlah. Satu unit. Gearbox. Apa gearbox satu unit je lah. Kan mesin je kan. Satu unit je lah dia gearbox. So kan. Dia macam gearbox ni ada banyak berapa pon dekat letak dekat sana sekali retek kan. Macam banyak. Ini itu banyak dulu lah. Makan apa? Kejap. Mengapa nak letak kawasan itu sebab ada punya orang dia retek dekat kilang dia ada hanya satu area untuk retek. Mungkin ini ialah lab punya, ini ialah mana punya. Macam ni. Nanti punya key paper. Itu Tadi apa? Namanya apa? tak perlu. Electronic Rosak. balance. Electronic balance. ELEC. Electronic balance. Dalam kurungan lah. Sebelah mak. E Bahasa pula senang punya. C. Kau nak bahasa Inggeris ke nak bahasa Melayu? Maka. Alah, kalau tak boleh translate, kau tu bahasa Inggeris kan? Tak boleh translate kan? Asal faham, baca tu faham. Kejap. Balance BALANC. sebab sebab. Sebab apa? Sebabnya apa? Apa? Bahasa Yang tu tu pun mesti tak ada yang lain yang bahasa. belum. Bacaan itu tak dapat tak dapat detect bacaan. Ni nak rosak ke? Rosak ke? Ah, Tak dapat dicek bacaan. tak dapat detect bacaan. Salah bacaan. Bila kalau Tak boleh detect rosak kan tak dia dapat detect lah. Kalau salah bacaan tu pelik je. Kita faham lah nanti kan salah bacaannya lari bacaan. tak dapat detect lah. Jadi bacaan lah. Lari bacaan. Lari bacaan. Kita faham tapi bahasa tu kan macam bahasa pasong. Oh, faham. Kata
ada bacaan lah senang. Apa lari bacaan ni? Jadi baca sekali lah. Jangan melawan. Tempat dia kau tu tak? Sini kau buat tadi. Jadi bacaan mungkin lah. Ni. Jadi bacaan. Rosa dalam kurungan. Dah. Payah. Kena akan bagi dia habis. Ada nak cakap apa lagi ke apa? Diakui. Diakui. Apa lagi? Sudah. Kalau ini liquid banyak guna. Sudah dia tak ada bacaan. Maksudnya suara rosa. Kena tulis ke rosak tu? Mungkin boleh dipeki. Ada bacaan. Apa? Boleh ikut sudah hati anak. Nanti lepas yang Kuantiti satu je lah. Okey, dia tengok. Tambahan supaya dia. dia tulis nanti satu orang pergi sana explain. Apa tulis? Dia explain. Dia nak. Kita cakap. Dia nak yang you timbang tak orang tak Dia nak lagi. guna terangan ni. Timbang tu boleh guna tak? Okey. Dah. Ada lagi ke? Dia jumpa kat mana? Itu Okey. kan? Nanti kena explain you ini guna di kawasan mana. Sikit Alip. Ini retek punya area kawasan dekat mana. Lepas tu you mau barang ini sebenarnya dari kawasan mana. Lagi siapa yang buat ini. Lagi Yang berapa buat timbang ni tu? Yang pakai, yang pakai. Yang buat tek ini. Yang pakai tu? Maksudnya hari ini lah dia kan. You cakap Wahidah yang tek. Dia dari department mana. Tapi you jangan sekarang ni lah you tengok lab mesti Diana yang tek kan. Diana. Lepas tu berapa lama you akan buat semula, cek semula ini red Oh, tek. date tak ada. Dah ada sana. Ini wah you punya itu red tek kena besar lah. Bina lebih besar dari mereka. Tak lah, dia besar sikit. Dia tak macam tak balance. Tapi cantik lah dari dah. Ha? Dah okey dah. Memang dah okey tapi dia tak center. Mana lagi? Ini mesti Ni memang ni. Tu ngaji. Dia center Singapore tadi. Ini ni jebuk tu sebab apa? Ha? Nak di mana? Hitam. Hitam. Partner expire lah atau dia ada sikit masalah atau dia online. Ha? Iwan. Repair. Rewind motor. Perlu repair lah. Maksudnya dia ada rosak repair lah. Rasa repair lah. Ini kasihan ini cuma ada satu. Satu lagi tak ada. Tadi you ada bagi tiga information. Nanti panggil dispute design. Dia mesti lari. So Julian je kan tu menyulian kan? You ni sudah bayar dia sebab satu lagi saja. Itulah tu. Jangan nanti dia Nanti selepas hilang makan kan? hilang. Hilang ni. Dah sayang. Ayo. So siapa nak bagi kami tengok dulu dia punya itu. Dia punya ni red tag. Tapi satu orang mesti ambil deh sebab kadang orang itu cakap orang.
Bawa. Bagi dia. Kita dulu ke? Boleh ya. Bagi dia. Dekat je ni. Ada rumah dekat ni ambil saja. Ambil sini. Wah, Tira, you present nak? Bukan. Tak ada. Cepat. Bukan lah, senang saja. Hanya cakap you dari ini retake siapa buat. Kawasan retake Terangkan you je barang dekat mana. Ah. Macam you punya QC. Malek lah. Luar. Satu Luar tempat. office lah. Luar office. You sana punya office sana sesuai tak? Macam Betul. ha? Motor. Foto-foto. Foto. Kenapa dia nak pecah? Kita dah mabuk dia. Dan you rasa retake ini kena dekat kawasan mana? Retake ah. Kalau you retake, you kena ada design kasih kawasan dekat mana? You retake. Atau you campur dengan maintenance. Dekat kawasan tempat dia lah, tempat kawan. Kawasan sana. Kena Kawan tutup. nak bagi dekat bagian luar. Bagian kaki dia. Ah. Kawasan bagian luar. Bagian luar lah. Ah. Kita kayak bagian luar tu tak. Outdoor lah. Office Outdoor lah. gitu lah. Boleh? Okay, so you punya retake, you punya okay, you yang buat ini retake. Then berapa lama you design ini? Selepas you design ini retake, berapa lama you akan pergi tengok satu kali? 11 kali je. Dia ada 1 tahun 11 kali ya? dia ada nama dia. Ke 15 kali. Itu asyik kamu 3 bulan sekali lah. 3 bulan sekali. Dia ada buat apa ni yang untuk dia punya timbang dia nak tengok ray getah kan. Apa ni? Alfa biasa buat yang begitu. 3 bulan sekali you buat nak. Ini retake you akan pergi tengok semula. Dia nak tengok timbang tu betul tak betul kan. Bacaan betul tak betul. Okay. So you boleh terangkan ini retake saja simple nanti nak okey. Then you punya retake ada tulis tarikh, nama you punya timbang. Okay, you take by siapa? Kawasan set. Okay, sebab dia ada bacaan quantity ialah 1. Okay, so yang first you mesti tahu mengapa you buat ini retake. Tadi kami cakap mungkin you tak tahu barang itu boleh guna, tak boleh guna, boleh buang, tak boleh buang sebab masa kami buat sorting, kami baru buat ini mak. So you guna ini retake mesti guna untuk you sendiri. Mengapa? Sebenarnya tarikh yang paling penting. Sebab kalau tarikh itu kami tahu bila kami letak sana. Dan ada kala mungkin sebab ini timbang lah. Dan dia punya timbang punya mengapa you letak dekat itu retake you tadi cakap sebab dia ada bacaan. Maksudnya sudah rosak lah. Dia tak tahu sama ada rosak ke atau dia tak ada bacaan ke apa macam tu. Jadi kita bagi dia retake dulu lah. So you punya sebab sebenarnya ada berapa lah. Okay, satu ialah dia memang extra. You baru boleh letak. Sebab dia tak ada pakai kan. Betul tak? Tapi dia mungkin boleh pakai. So dia akan letak dekat sana bagi orang lain bukan saja Diana tahu. Mungkin Diana tak ada. Mengapa itu letak dekat retake ah? Itu timbang dekat sana sebenarnya boleh pakai tak? So dia kena sini dia betul lah dia tulis reason dia ada bacaan. Orang lain tahu dia letak itu dia ada bacaan mungkin boleh repair kalau masa depan saya. Dan mungkin dia sebab boleh tambah lagi sebab dia extra. Dan dia ini ialah tambahan dia lagi dia sudah rosak tapi boleh bikin semula kalau you mahu guna. Lagi dia tahu ini tarikh ini wah sudah letak 10 tahun lah. Mungkin repair pun tak boleh repair lagi. Ganti baru. Kena ganti baru. Maksudnya itu boleh buang lah. So yang ini kita banyak penting ialah tulis apa yang orang lain boleh dapat information barang ini boleh guna semula atau tak boleh guna semula atau selepas 10 tahun boleh guna lagi tak. So yang ini juga okey. Tapi kalau boleh tulis dia punya spek pasal description tentang itu timbangan. Sebab ada cara punya spek ya. mungkin ini timbang dia ada mesin dia ada nombor. Kalau you mau
mesti rosak aja. Lain kali you mau beli dia punya spare part apa, you ada record dia. Oh, you kalau you ada record dia nanti you mau repair balik you lagi mungkin dia punya supplier you mana. Orang hanya tak, ini dulu 10 tahun yang Diana simpan supplier tu macam tu Hah? Tulis supplier ke apa? dari mana tu? Maksud saya, you tulis apa yang you perlu. Oh, description lah. Then apa yang maksud you jangan fikir you sendiri. Saya tahu lah ini timbang loh. Then ini timbang dia mengapa buang dekat sini hanya orang yang tag itu orang tahu. So mengapa ada kala you akan tulis tag by Diana. Tapi ada kala pun tak ada guna. Tapi mungkin Diana kerja 2 tahun lepas tu tak dia resign lah. Orang tahu nak tanya Diana dia pun tak tahu pergi mana tanya. Dan dia tak tahu ini timbang apa pasal. So you punya information banyak penting lah. So ini sebenarnya sudah kira okey. Bagi tepukan pada maka. Okay, thank you. Ayah, saya lupa sediakan hadiah. Next time saya akan ganti itu hadiah kepada anda. Next kumpulan hanya 1 hari kumpulan. Lagi ada penolong. Angkat itu kertas. Saya penolong dia kena explain. Dia tak mau beli dia, hanya 1 je. Nanti lepas makan dia tak datang. Tolong ambil kertas lah. Itu Yulian tolong dia ambil kertas. You present. Yulian tolong ambil. Ini kumpulan apa? Okay, so ini barang kretek Suhaida boleh explain. You ialah buat maintenance punya lah. Ini maintenance punya Kretek. kretek. Nama dia gearbox. Kita buat dia kali ni 21/12. Pasal maintenance lah. Ya. Wah. Dia punya quantity 1. Yang ini untuk di repair. Okay. Hampir rumput scrap tak perlu. Sebenarnya dia boleh take berapa macam tadi saya cakap lah. Mungkin ini gearbox macam tadi Yulian cakap dia perlu repair. Maksudnya dia sudah rosak. Tapi boleh repair tak? Tak tahu atau Gearbox boleh repair tak? Boleh. So kalau tak boleh repair, tak akan ada retek lagi. Maksudnya terus buang. Maknanya kalau benda tu yang post tak ada guna, tak ada apa, memang rosak post totally dia rosak. memang terus buang lah. Terus buang. Tapi kalau yang ini repair, still boleh masuk dalam wet tag lagi kan? Betul. Tapi ada kala mungkin dia punya gearbox dia boleh tulis dengan lebih detail. Lepas tu mau bagi tepukan lagi ada 1 lagi Yulian sudah Kamila ada 1 lagi masuk. Okay. Lepas tu dia pun boleh tulis lebihan sebenarnya dia juga lebihan dia bukan yang dia extra punya. So you boleh tulis dekat sana. You boleh tick dekat sana. So ini you ada kalau you ada plan Yulian you ada plan untuk dekat kawasan mana? Depan itu maintenance ada 1 kawasan boleh letak ini retek. So okey lah bagi tepukan juga bagi kumpulan yang kedua. Kita ada orang tepuk. Macam ada 1 lagi masuk you punya kumpulannya. Kumpulan sini ada 2 lelaki 2 perempuan balance Sebenarnya yang kalau retek you ingat ini retek bukan saja 1 barang letak dekat retek sana. Dia ada banyak jenis barang. So you kena catat, record dengan baik-baik. You baru tahu apa tu barang. So yang information mana tadi saya tunjuk banyak contoh untuk sesuai you sendiri punya. Jangan nanti you tengok orang lain punya, you reject orang lain tapi tak sesuai untuk department awak. So tadi kami terangkan dengan pertama punya langkah itu sorting itu seri
Okey, ini ialah sorting. Tadi kami cakap punya sorting ialah buang apa yang you tak perlu. Sebenarnya you buat sorting ada dua cara. Satu ialah tolak, satu ialah tambah. Apa itu tolak, apa itu tambah? Tolak maksudnya you terus buang apa yang you rasa sudah rosak, then mungkin sudah expired, mungkin yang tadi cakap rosak lagi tak boleh repair punya barang, lagi mungkin lebihan tapi masa depan pun tak ada guna punya barang. So you buang. Kami panggil cara tolak. Tapi apa cara yang tambah punya? Masa you buat sorting siapa tahu ni? Tadi tolak saya cakap buang apa yang you tak perlu. Apa tu cara tambah? Tambah baru oh. Tambah baru. Tambah baru. Beli baru. Ada baru lah, masuk baru lah. Okey. Sebenarnya okey, sorting dia buat tolak ialah tolak apa yang you tak mau. Then tapi lepas you fikir ini macam mau, ini macam mau, ini macam mau, ini macam mau. Itu tambah maknanya macam apa yang kita nak ni. Apa yang kita boleh. Betul. So yang tolak you fikir. You first fikir apa yang saya tak mau. You terus boleh buang. You letak sini saya nak buang. Lepas tu second time you mungkin boleh fikir balik apa yang saya setiap hari mau. So you langkah yang pertama buang apa yang you tak mau. Langkah yang kedua apa yang you mesti mau guna setiap hari. So you tambah lah. Maksudnya you maintain barang itu. Lepas tu yang langkah yang ketiga baru you buat retek. Maksudnya barang you macam mau, barang you macam tak mau. So you baru buat retek. So ini ialah langkah yang betul untuk sorting, untuk sharing. So biasa ada orang yang mau start ini 5S dia tak tahu nak macam mana buat. You kasih you idea buat macam ni tambah, tolak dengan tambah. You hanya fikir apa yang you tak mau, apa yang you betul-betul mau, you confirm mau ya. Itu you simpan. Oh, yang satu you tak tahu mau guna ke tak mau guna ke, you memang tak ada guna tapi mungkin ada yang guna. You buat itu retek. So you mesti sangat faham mengapa you buat retek. Retek punya ialah you tak tentu boleh guna tak masa depan atau you mungkin masa depan akan guna. Tapi barang itu sebenarnya ada expiry date. Dan dia mungkin akan rosak pada masa depan. Dan you mungkin tak akan guna selepas berapa tahun. Mungkin barang itu mesin sudah buang, spare part tak akan guna. So mengapa kami letak retek? Kami akan sentiasa pergi monitor. Okey, tunggu itu retek betul sampai masa dia expired atau betul-betul sebab ada punya barang dia mungkin tak ada expiry date tapi dia akan rosak, akan karat, akan apa pada berapa tahun lepas. So mengapa kami letak dekat retek? Mengelakkan kami banyak masa untuk lepas tu pergi buang lah apa. So kami terus letak dalam satu kawasan. Dan retek untuk menjimatkan masa depan. Kami tak payah buang masa banyak untuk asingkan apa yang perlu tak perlu. Sebab letak retek memang mungkin tak perlu pada masa depan. So ini you kena faham, you kena banyak faham buat ini retek lah. So sekarang saya bagi you relax sikit lah. Saya bagi you satu video. Tengok ini ICU ICU tahu lah biasa pergi hospital. ICU yang paling teruk punya tempat. Yang ICU maksudnya you sudah sakit sangat teruk ke accident ke ICU 懂吗？就是很严重你才进去 ICU. So ini ialah tempat hospital. Dia pun ada buat 5S. Dan dia macam mana buat ini? Dia secara ringkas lah. Tapi ini untuk you information. Tengok macam mana orang buat 5S. Lepas tu jadi memuaskan. The better way to organize. You biyung music sana kecil. Tak dengar. Cepat bisa. Dia memang cepat. Okay. Nanti ya. Sebab dia mau letak banyak ubat, banyak barang
barang dekat ICU. Sebenarnya ICU lagi tak boleh macam isi tempat isi. Okay, so dia akan buat 5 langkah. You have tadi belajar punya hanya sorting saja, first punya langkah. Nanti you akan tengok dia macam mana dari mula. Okay, dia movekan apa yang tak perlu. Tengok, ini perlu, ini tak perlu. So, first langkah mereka buang apa yang tak perlu. Kalau lambat nanti you kena tengok sampai 1 minggu lah. Okay. Mereka akan list out apa yang mereka tak perlu. Ini lagi baik lah. Dia akan list out cakap mungkin dia store dekat tempat lain punya. Lagi satu dia jarang ada guna. Lepas tu patient specific. Dia mungkin dia asingkan ini barang. Macam mungkin ICU dia ada tertentu punya dia punya pesakit dia mau guna punya, atau barang yang tak pernah guna langsung, atau dia replace by different item lah. Mungkin barang itu sudah letak salah tempat. Dia keluarkan barang tu, lepas tu baru asing apa yang tak perlu punya. Okay, lepas tu tengok dia sudah identify apa yang dia dah mau. Lepas tu yang tak mau punya dia ambil dalam satu trolley, you nampak. Dan dia pusing, dia letak dekat sini. Tengok ini cakap, oh ini barang bukan belongs to ICU. Ini sudah expired punya ubat. Okay, lepas tu dia buang, dia baru perasan ada punya sudah expired. Ada punya bukan department dia punya. Dia mungkin mau return balik department lain punya. Sebab kami selalu ada pertukaran lah. So mungkin you berapa lama you baru buat sekali itu housekeeping, you akan perasan ini. Lagi overstock. Okay, lagi mungkin yang something mystery, mungkin dia pun tak tahu itu apa. Ada pernah macam ini, you pergi simpan, ini apa lah? Bukan dekat office mungkin dekat rumah, ini apa lah? Ini apa lah? Tak tahu orang, tak ada orang jawab bukan saya beli. Tak tahu kenapa keluar. Nanti a certain item, memang mouse scrape punya item lah, memang rosak. Tengok expire begitu banyak. Dalam ICU juga berlaku macam ni. Kalau dia guna expire punya ubat ICU lah, oh macam mana? Okay, letak dia buang apa yang tak ada, dia simpan apa yang ada, yang perlu punya dia simpan dekat tempat. Ini akan menggunakan macam tadi saya cakap macam you punya. Mungkin you punya spare part, you letak sini, you sudah nampak, oh ini gearbox ada 3, masih boleh guna, you terus boleh nampak. You tak akan macam masa depan, bos cakap you punya gearbox ada berapa, tak tahu beli lagi lah bos, beli. Macam ni, dia mengelakkan pembajakan. So yang ini lepas dia buat sorting, dia akan carikan tempat yang sesuai untuk barang ini. Lepas tu dia akan label. Macam store lah, store sudah biasa buat labeling lah. Okay, lepas labeling lah, tentang barang lah, dia akan bersihkan tempat tu. Itu yang langkah yang ketiga. Lepas tu dia akan buat sterilize.
Tengok, kalau barang you macam ni letak, dia nak cari satu barang pun susah. So lepas tu dikemas, dia ada label, dia ada tempat yang sesuai. Dia macam ini cakap, you tahu apa barang sudah kurang, sudah hilang. Lepas tu dia akan buat substan untuk setiap kali dia akan ada orang pergi audit macam stock take kan. Yang dia tahu, ini sebab barang tak ada, barang rosak, barang apa, dia akan buat stock take. Barang letak tempat yang betul lah, sesuai lah. Dia ada markah lagi ya, dia bersih dah ada apa? So ini dia akan buat training loh. Ialah kami yang first kami mau buat. So after that, tadi you nampak barang dia sekarang sudah banyak kemas. Ada label, ada apa. Ini ialah masa depan kami lah. Harap kira kami akan macam ni. Tengok dia ada kawasan macam store lah. Sebenarnya store ada macam ini, kawasan apa. Okay, before dengan after. Sebelum tu dengan yang selepas. Okay, so yang ini bagi you refer saja, orang lain pun akan buat lah. So ini I rasa kami pun akan berjaya. Okay, sekarang saya terangkan yang ini sento, sito. Ini sito sebenarnya bahasa Melayu ialah susun. Dan kami macam mana susun you dengar macam banyak senang susun. Susun barang siapa tak tahu, ayo susun begitu senang. Tapi you susun sebenarnya ada 2 langkah. Saya nak ajar ini susun. Satu langkah yang pertama, first you mau susun barang you macam mana? Atau siapa yang boleh bagi saya tahu, dia tahu macam mana susun. Yang pertama kali lepas you sudah buat barang yang tak ada guna, tinggal barang yang you mau guna, you macam mana susun start langkah pertama. Ada orang tahu tak? Mula barang sudah semua ini buang, ini mau punya. First you mau susun macam mana? Ikut label ikut nama. Macam ini semua barang you mau punya. You macam mana susun? Ikut kumpulan ni lah kalau barang ni. So buat kumpulan lah. Okay. Okey lah. Untuk kategori. So ikut kategori. Apa kategori yang you mau letak? Sekarang you mau letak kategori kan? You macam mana letak? Apa jenis? Apa you mau? You mau bahagi kepada apa jenis masa you susun? Okay, macam Notina, you sekarang sudah banyak pak, ini pak ada. Mengapa you macam mana asingkan kumpulan pak? You mau letak pak? Saya file letak satu tempat. Semua sebab you banyak pak kan? You banyak pak. Sekarang you mau susun pak, you macam mana susun? You bahagi kepada apa kumpulan? Ada apa ialah satu kumpulan? Sebab saya tak kumpul banyak. Saya jadi satu kumpulan. Satu kumpulan. Sebab you tak banyak mah. Tapi sebenarnya you pun akan ikut dia punya jenis. Mungkin yang ini, okay, apa jenis? You mungkin tak boleh fikir apa jenis. Tapi sebenarnya, okay, kami masa mau susun langkah pertama. Kami mesti tahu, mungkin ada satu plan. Okay, ini letak apa? Ini saya mau letak apa? Ini mau letak apa? Itu kawasan dengan tempat yang you mau letak barang. Sekarang ni barang sini banyak mah, mungkin ada apa?
ada itu stationery. Saya cakap macam HR punya lah. Ada ada stationery. Lagi ada mungkin yang you personal punya. Pun ada macam you punya Tupperware lah, apa lah. Lagi mungkin you punya lagi ada apa barang lah. Kat situ ubat pun ada. Ubat. Okey, ada beberapa jenis kan. Macam Robina dia akan bahagi kepada file lah ini letak, ini letak. Okey, tapi lepas you asingkan ini kategori, you mau tahu tempat dia punya tempat mau letak. So you mungkin akan lukis satu plan. Lepas you tahu dia mau letak mana, then you kedua, you mau tahu cara letak. Nanti saya akan tulis apa itu cara letak. Okay. So you mau cari yang mana yang sesuai letak barang itu dulu. Lepas tu you baru cari, you baru tengok apa cara untuk simpan barang itu. Dan kami ada berbagai jenis cara. Ini banyak penting. Tapi tadi itu buang punya pun sorting pun penting. Tapi ini, okay. Yang first, you macam mana tadi saya cakap buat kategori. You buat apa jenis? Yang first, you buat punya ialah you setiap hari you mesti guna punya barang. Itu yang utama. Betul. Kalau macam you cakap saya ada berapa file. Apa file yang you setiap hari guna? So kami punya yang utama punya condition. Apa yang you guna setiap hari, you letak dekat tempat yang paling dekat you. Kalau apa, mungkin you 1 bulan baru akan guna 1 kali itu file. Atau mungkin ada auditor datang you baru guna file. Itu you letak jauh sikit, tak apa. Tapi apa yang you setiap hari mau guna, macam okay lah, you pen lah setiap hari mau guna, you letak dekat sana. Sini, you mau jalan sana. Kecuali you mau keep fit lah. You mau cakap saya mau kurus lah. Setiap hari saya lari sana, lari sini, lari sana. So kalau you mau setiap hari guna punya, you letak dekat you, paling dekat you. Kalau barang yang you jarang guna, you belakang sikit. Macam Diana already sana, dia ada pakai mesin itu, setiap hari pakai, dia letak dekat tempat yang dekat dia. Tapi kalau itu mesin mungkin you 1 bulan buat 1 kali, atau jarang ada guna, you letak dekat jauh sikit. Then atau you punya barang mungkin 1 jenis punya, you punya macam you punya R&D QC, you punya step, you buat ini test, lepas tu buat second test, you ada ikut dia punya langkah kan. So you susun ikut dia punya langkah. So masa you cari tempat, sebenarnya dia ada teknik dia langkah. Dia cakap yang first you mesti tahu apa yang you setiap hari mau guna. So you susun dekat yang paling dekat you. Atau yang juga yang selalu you guna. Okay, you mungkin 2-3 hari you akan guna, selalu guna punya, bukan macam letak sana. Mungkin ada barang dia mungkin letak sana you lama akan guna 1 kali. So you pun letak tempat lain. So lagi 1 you okay, lagi 1 letak barang you mau design itu tempat mesti design, jangan design sampai you tak boleh ambil dia, wah tinggi ya. Dia setiap hari atau apa you mau guna letak atas. Dia cakap tak apa lah, tak ada tempat you letak atas rak yang paling tinggi. Sampai you tak boleh ambil. Nanti you lagi berlaku, ayah saya punya macam mana sini sakit, kaki sakit. Sebab you letak salah tempat. Menyebabkan you mau ambil you pun susah. Okay, ada kalau ini lagi ada 1 yang senang. Ini ialah sebenarnya ialah alat. Apa alat yang you boleh guna untuk prevent, mengelakkan barang itu hilang. Ada you tengok pergi bank atau kerajaan sana, you akan nampak. Dia ada kalau dia panggil you, isi form. Dia punya pen boleh tarik punya kan. Itu mengapa? Dia banyak kali orang curi dia punya pen. So you mengelakkan itu hilang. So dia gunakan ini alat. So ini semua yang kami macam buat apa yang sesuai untuk kami. Kalau you tak perlulah ini pen memang you guna, tak perlu macam tarik. Macam dia boleh, mungkin lah dia punya lorry driver selalu sign, lepas tu ambil lah dia punya pen. Tak, saya kena ikat.
ikat So you guna yang cara ikat okey. So lepas you tahu mana tempat you mau letak, you boleh design satu plan. Okey. Macam ini ialah maintenance punya. Okey, dia boleh spare part dia letak sana. Tools dia mungkin measuring tape lah, hammer lah, apa dia letak satu tempat. Ini yang mereka selalu guna. Then dia punya tempat kerja sini. Then dia kalau untuk barang yang untuk rework punya dia letak sini. So dia kena ada satu plan yang keluar. Kalau tempat dia besar. Macam kalau macam delivery ke apa, mungkin tak berapa perlu buat satu plan lah. Tapi you kalau mau buat pun boleh. Tapi you you fikir ini saya letak apa, ini letak apa, you sudah okey. Tapi kalau hilang dia mau design macam maintenance, dia pun perlu bagi semua orang tahu. Macam semua orang tahu, you akan cakap ini plan kami. So semua orang tahu kalau dia punya tools saya mau letak sini, spare part mau letak sini. Jangan sekejap sana sini. Macam ini susah. So you tengok orang lain punya dia punya maintenance. Kami punya ada macam ni. Mungkin masa depan you akan tengok besok saya buat macam ni. Mungkin boleh Kalau saya selalu berfikir kalau maintenance kami macam ni pun banyak bagus. Sebenarnya ini you tengoklah kalau you sebagai seorang maintenance, you pergi sana kerja, wah banyak happy setiap hari. Betul happy tak? You ambil barang apa, Orang suka lah. Lagi you sangat senang. Okey, saya mau ambil hammer sini. Saya mau ambil screw sini. Saya mau ambil tape sini. Tapi nak tahu juga orang yang guna tu dia tahu dia tak balik ke tak. So nanti kami akan ajar cara mengapa you boleh tahu itu ada letak balik atau tak ada letak balik. Kecuali tadi yang selain dari tadi you punya cara kan, itu you ikatkan. Sini ada cara lain untuk you prevent mengelakkan orang tak akan pulang balik. So yang ini, dia tulis nama ke? Siapa ambil barang dia ambil kena tulis nama. tak ada. Nanti saya tunjuk, tak boleh sekarang bagi tahu. Lagi ini tadi Ida show punya. So ini first punya langkah tadi saya cakap menentukan tempat yang you simpan. Buat itu plan. Dan apa barang yang you mau guna, yang selalu guna, kerap guna banyak kali punya, dekat yang paling dekat you punya tempat. So ini first design apa tempat yang you mau simpan. Kedua, sampai cara. Tadi Suhaida mau tahu punya apa cara. Yang first cara sebenarnya ialah yang ini label dengan sign. Okay. You label sebenarnya ini label you boleh cepat tahu itu barangnya apa. Lepas tu you tahu jenis barang itu. Lagi satu, ada kalau you akan salahkan orang, dia tak ada letak balik dia tak mau letak balik sebenarnya dia tak tahu letak mana. So kami akan salahkan orang lain ke apa. So ada kalau macam ISO juga, mengapa dia cek itu dokumen. Dia cakap dia salahkan orang memang banyak reason ya, orang kata saya tak tahu saya apa banyak reason. So kami kena sistem buat dengan baik sampai ada kalau orang dia tak tahu macam mana ikut, bukan dia tak mau buat. Macam saya pernah attend satu training dia ada cakap macam dekat tandas, you nampak dia punya tissue paper, toilet paper buang dekat buat merata tempat. Sebelah tong sampah pun ada tisu, tong sampah pun penuh. Jadi orang ada cakap, orang semua manusia buat tak tahu buang dekat tong sampah buang merata tempat Tapi you ada pernah fikir sebenarnya tong sampah sudah penuh, maksudnya dia sudah tak ada tempat untuk buang. Ada kalau you cakap pergi toilet, dia cakap wah kotor mengapa tak ada bersih ke apa. You akan cakap orang mengapa tak tahu buang air selepas guna. Sebenarnya sudah rosak. Macam mana? You mau bersih So
So maksudnya kami jangan salahkan orang manusia. Sebenarnya kami lebih banyak kami buat baik tentang kami punya sistem, kami punya cara. Macam yang ini, you buat label, buat sign, kasih orang tahu mau letak mana, itu barang mana. Macam you boleh buat poster atau macam itu pemadam api. Pemadam api sebenarnya di atas meeting tunjuk kasih orang tahu ini pemadam api letak sini. So dia baru letak balik sini. Lagi orang mau guna, dia boleh tahu mana. Okay, ini cara label. Okay, macam mana label barang, macam you letak barang, you boleh buat labeling. Okay, okay, macam ini dia boleh tahu kantong dekat mana. Macam kalau you buat macam ini, dia kalau balik lah, dia tengok, ini hammer mengapa hilang ah? Ini ada, tengok dia bukan label saja, ini bukan hammer leh. Ini kosong punya. You macam ni tengok, you ni masa tengok, siapa ambil hammer ini? Dia sudah tahu. Masa dia mau balik. Kalau saya tanya you lah, kalau ada satu orang ambil hammer, you sekarang tahu siapa ambil ke bila hilang. I rasa tunggu sampai you mau guna, you baru tahu hilang. Betul. Tapi kalau macam ini cara, you ada labeling, you akan sebelum balik ya, semua orang akan tahu, ini hammer hilang ini hammer sudah hilang, mereka akan tahu. Lagi ada label, mungkin orang akan tahu letak balik mana tempat. Lagi ini label tadi saya cakap YS bukan sahaja untuk barang susun kemas, juga untuk you selamat. So you ada color label, juga boleh bagi orang tahu itu bahaya lah, barang itu ialah chemical. Store punya tempat, tapi untuk chemical, you tak mau letak bersama. Ada punya barang mungkin tak boleh letak bersama. Atau ada punya barang mungkin tak boleh letak dekat tempat yang panas. Mungkin dia akan bom ke apa ke. So labeling sebenarnya banyak penting untuk you simpan barang. Baru masuk. Okay, lagi satu ialah buat line. Tadi kami ada tengok itu red tag, dia ada buat itu line punya garisan. Ada buat garisan kan? So yang ini garisan bukan sahaja barang yang kecil. Macam kilang ada sini ada production. Macam ada folic. Kami punya folic cincai parking ni Sema you suka hati parking So macam ini, okay, mungkin you rasa tak apa masa lalu parking macam ni. Tapi ada color. Mungkin orang baru punya folic atau apa, dia parking dekat tempat itu, tapi tempat itu sebenarnya tak sesuai, orang mau jalan ke atau mau letak barang tak sesuai, dia sudah parking dekat sana. Tapi dia tanya you, mana saya parking? You pun tak ada cakap dengan you, dia parking mana, Afoli parking mana, lori sebenarnya parking mana. Macam ada kala kami, mengapa ini kerajaan bukan kutip wang untuk parking. Dia buat satu lot parking, dia bukan sahaja kutip wang, dia punya tujuan bukan kutip wang untuk parking, dia datang, dia ambil duit. Dia sebenarnya tempat parking dia memang sesuai parking. You tengok sini banyak lori mungkin parking sebelah, wah, you mau, dia parking sebelah untuk beli makanan, tapi sebenarnya dia susah you mau belok sudah bahaya. So sama dengan kami kilang, dia sebenarnya parking sana tak sesuai dia punya tempat parking sana tak sesuai. So sebenarnya kilang kena design satu tempat, lepas tu buat kotak, kasih mereka parking forklift lah, lori lah, tempat yang sesuai. Okay, macam you nampak loh, macam kami punya pallet pun tak ada line, satu line itu pallet dekat mana. So mereka turun pallet, cincai turun. You tengok, okay, kalau dia buat line, you tahu satu barang sudah hilang. Macam dia mungkin ada punya dia buat ini line, dia akan tulis itu apa barang. You tahu, sudah satu barang sudah tak ada letak balik macam ni. So buat line juga sama dengan labeling. Tapi buat line, dia untuk kawasan. Dia untuk barang yang besar. Macam tadi itu red tag kami boleh buat kawasan macam ni. Sebenarnya kalau ikut kami punya regulation ini line pun ada bahagi kepada berapa color, apa kegunaannya.
mungkin orang ambil yang mungkin ada timbang mungkinnya lah kecil punya. Saya tak tahu di sana ada tak? Ada besar yang ada yang kecil pun ada besar. Ada untuk sangat dia mungkin hanya untuk 1 kilo berapa kilo sangat kecil. Kami punya mungkin tak ada lah, tak ada begitu. Kalau you buat apa emas lah, apalah, you timbang punya kecil-kecil punya. Okay, you kalau macam ni letak, you tahu apa yang you hilang. Sebenarnya QC dia kalau ada banyak jenis alat, macam measuring tape lah. Saya dulu pernah pergi audit lah, saya perasan itu measuring tape lah. Hilang kami 1 tahun, bukan 1 lah, 1 bulan boleh beli berapa measuring tape. Measuring tape yang itu ukur punya kan. You punya rumah ada 1 measuring tape, you rasa senang rosak? Mudah rosak lah. Senang rosak. So yang satu ialah senang hilang juga. Saya perasan mereka mengapa minta sebab hilang. So you kalau barang letak satu tempat, you tak akan selalu hilang. Sebab mengapa hilang ialah you sudah tak tahu letak mana. Itu you lah panggil hilang. Okay, lagi satu cara ini cara biasa untuk maintenance. Dia you boleh letak dekat drawer. Ini panggil tool form bagi you tengok. Ini juga cara yang betul, yang bagus untuk alat. Wah, ini banyak guna untuk maintenance punya. Okay, ini you boleh letak barang ikut size dia. Ini mungkin you lain kali boleh design lah, tapi betul guna masa lah ini. Biasa kami beli ini barang alat, ada kalau dia punya kotak pun ada macam ini, tapi kami buang aja, buang. So ini dia untuk apa? You cepat boleh tahu apa yang you hilang. Macam form ini, kalau you letak macam ini, betul tak you balik sudah tahu you hilang satu ya. Then you tak akan hilang. Mungkin akan sentiasa, mungkin akan tak ada case macam hilang barang. Sebab you ada buat uniform. Uniform letak balik barang. Ini drawer sebenarnya ada jual dekat luar untuk maintenance spare part. Bukan spare part, untuk dia punya tools punya. Okay, lagi satu shadow box nah. Ini shadow box juga untuk tools punya, macam maintenance. Tadi maintenance ada, tadi itu form, mungkin susah nak buat lah, itu susah. Ini saya rasa boleh buat lah. Okay, macam ni bicara. Yang tadi kami cakap label dengan buat ini. You tengok bukan saja maintenance, ini penyapu pun selalu hilang, penyapu. Rumah punya tak akan hilang lah, kilang dia selalu hilang. Okay, selalu kalau you buat macam ni, boleh tak you lebih senang tahu letak mana, lebih kemas. Takkan dia ambil penyapu, lepas tu dia simpan sana, ambil letak sana, ambil sana, ambil sini. Tapi you kalau macam ni, dia tahu letak balik mana. Ini lebih tersusun. Ini macam Yuri punya itulah workshop lah macam ini punya. Nanti you cakap mau satu screw. Wah, tak tahu nak mana lah. You tahu orang lain ada pulang balik tak? Takkan tahu. Sebenarnya sama dengan kami punya stationery deh. Kalau you ada banyak pen, orang ada pulang balik, tak ada pulang balik pun tak tahu. Tunggu sampai saya punya pen bayar sudah semakin kurang, sudah tak ada dah, baru tahu orang ambil. Lagi kami punya maintenance macam ni lah. Harap ada improvement lah selepas 5S training ni. Okay, lain. Ini bagi office punya orang boleh belajar. Office punya teknik ini pernah lah you mau design macam ini punya part, keeping you punya part. Wah, ada bagus Stop berapa lah? Okay, mengapa dia ini macam ni? Kita ada baca tu, kita ikut Colour.
huruf. Okay. Satu guna. Okay, you kalau ikut huruf biasa saya pergi sotek huruf mau tengok huruf A, B, C, D, E, macam ada ambil masa sikit. Ini tak perlu mengapa. Sebab dia macam ini buat line. You hilang satu, you akan tahu lah. Kalau you hilang satu, tadi you cakap itu, you hilang satu, you mungkin tak berapa tahu. Letak ikut susunan you pun tak boleh cepat tahu kan. Kalau dia tak ada ikut you punya susunan, you kena tengok A, B, C, D, E, macam ni. Tapi ini, you boleh terus nampak mana yang hilang, mana yang letak salah tempat. So, mengapa dia buat lain ni? Purchasing ada buat macam ni. Masa tu, this one attend last time punya 5S dia buat macam ini. Dia macam mana buat? Dia macam mana buat Dia buat color macam ni. Dia print out kan. Lepas tu dia potong. Dan dia kasih dia macam ni. So dia hilang satu file. You jangan main-main pinjam file dengan dia. Satu file dia tahu siapa yang ambil. Sudah hilang. So ini untuk cara letak file. Lagi satu cara ni. Tadi saya cakap Lisa pakai cara ini. So you terus boleh nampak you punya file satu hilang atau letak salah tempat. So kalau orang macam mana baru punya, dia pun tahu letak salah tempat. Yang lagi satu mungkin you letak dokumen mungkin sehelai punya, you boleh simpan dekat drawer sini, guna yang ini labeling. Lagi dia guna bukan saja labeling, dia guna color. Apa jenis punya, dia buat macam ni. Lagi ini, tapi ini I rasa dia sikit pressure lah. Wah, dia setiap hari dia komputer mau letak sini, pen mau letak sini, telefon mau letak sini. Ini ada susah sikit lah. Lagi yang ini lah. Ini sebenarnya macam maintenance lah. Tapi I rasa orang office ini dia maintenance lah dulu. So dia pun macam ini. So ini I rasa tak berapa perlu lah. Ini juga office. Ini sebenarnya untuk kawasan yang untuk public ya. Biasa public dia ambil barang, tak ada letak balik. Kami office ini account mungkin ada masalah macam ni. Sebab semua orang boleh ambil ya. Lepas tu semua orang tak cakap bukan saya ambil. Dan mungkin sampai berapa lama baru perasan barang itu sudah hilang. So you kalau letak macam ni, dia ada label ini tulis bahasa Cina lah, you tak? You ingat lukisan sebenarnya bahasa Cina dia ada tulis apa jenis barang tu. So orang akan letak balik tempat tu. Lagi yang ini juga office punya. Ini sebenarnya senang lah.